Tahukah anda, selain daripada sumbangan derma, anda kini boleh menunaikan kewajipan berzakat melalui Mercy Malaysia kepada agensi zakat terpilih. Mercy Malaysia menawarkan saluran yang cekap, dipercayai dan selamat untuk memastikan bantuan anda diterima terus oleh para asnaf yang memerlukan. Di samping mendapat pengecualian cukai pendapatan, layari www.mercy.org.my dan klik butang zakat untuk menyumbang atau mendapatkan maklumat lanjut. Tunaikan kewajipan berzakat anda melalui Mercy Malaysia.